Subhanahu wa taala ini disebutkan ayat ini, maknanya bal, bahkan, atau tetapi, atau terjemahan bebasnya sebenarnya kamu tak nak pergi ke Hudaybiyah, ke umrah. Nah, itu dia kata alasan pertama dia apa? Bila diajak umrah kan, orang-orang yang mukhallafun, yang ditinggalkan oleh Allah dan Rasul itu, syaghalatna amwaluna wa ahluna, kami telah sibuk dengan harta kami, dengan kebun-kebun dia, dengan ternakan dia, dan keluarga kami. Itu alasan dia lah. Maka minta ampunkanlah kami kepada Tuhan, semoga Allah Ta'ala ampunkan kami. Itu cakap mereka dengan lidah mereka. Bal, sebenarnya yang kau tak pergi ke umrah ni bersama Rasul sallallahu alaihi wasallam ni, an-lan yang qadiba, bal zanantum an-lan yang qadiba, ialah kamu menyangka lan yang qadiba, tidak akan. Tuan-tuan, bila ada lan tu, bahasa Arabnya ada la, tidak, lan pun tidak, lam pun tidak. Tapi beza dia, la ni nafi biasa, tak pakai masa. Tapi kalau dah lan ni, dia pakai masa, tidak akan. Maksudnya selama, tak apa belakang ujung itu pula, abadan, selama-lamanya tidak akan balik Rasul dan orang-orang mukmin kepada keluarga mereka. Nah, itu sebenarnya kali-kali dia, sangkaan kepala otak dia mengatakan kalau pergi umrah ni, nak ke Makkah, di Makkah tu ada Quraisy, yang Quraisy tu punya rumah di sana, kampung terkampung Quraisy. Senjata-senjata mereka memang ahli perang, dah biasa perang. Habislah punah ranah. Orang mukmin dia punah ranah, Rasul ni binasalah mereka. Itu kali-kali kepala dia. Jadi tuan-tuan, ini sifat macam ni kita jangan ada lah, jangan akal aja main. Tapi kita nombor belakangkan Allah Subhanahu wa taala. Aina Allah. Kita mesti ada tu. Untuk agama ni aina Allah. Dan kehidupan kita keseluruhannya mesti kita bergantung harapan Allah Subhanahu wa taala. Jangan kali kepala kita sendiri. Yang dua ni buat agama lagi lah. Buat kehidupan. Biasa kita rasakan bahawa kehidupan ini tak boleh kita lepas pegangan daripada Allah Subhanahu wa taala. Apalagi nak umrah. Jadi sangkaan mereka bahawa bila pergi besok umrah tu di tempat Quraisy, kampung halaman mereka, mereka tahulah sebelum peperangan, mereka tahulah macam mana nak menghabisi nyawa-nyawa orang mukmin ini bersama Rasul. Itu sebenarnya. Jadi, takut mereka itu macam itulah semua. Alasan pertama dia yang di lidah mereka, kami sibuk ni, harta kami, ternakan kami, keluarga kami tak ada yang jaga. Jadi kekuatan keimanan mereka kepada Allah tu belakang. Bahkan sebenarnya kamu dah menyangka bahawa la yang qadibar Rasul, kamu menyangka bahawa Rasul dan orang-orang mukmin tidak sekali-kali akan, ada dia, tidak akan abadan, selama-lamanya tidak akan kembali kepada keluarga mereka. Mereka tak akan balik ke Madinah, habislah kata orang Quraisy. Itu apa namanya? Itulah di hati mereka sebenarnya. Yakni ketidakikutsertaan mereka itu bukan kerana halangan ataupun kerana kederhakaan, namun hal itu kalian lakukan kerana kemunafikan dan keyakinan akan hancur seluruhnya, sehingga mereka keyakinan kalian bahawa mereka semua akan terbunuh, tercabut sampai ke akar-akarnya, hancur seluruhnya, sehingga tidak akan ada yang dapat kembali lagi membawa kabar berita. Wa zuyyina dzalika fi qulubikum, dan sangkaan itu tadi itu zuyyina, dihiaskan. Sangkaan itu, zalika itu, sangkaan itu
Zuyyina fi qulubikum, dihiaskan di dalam hati-hati kamu. Siapa menghiasnya? Biasanya bila kalimat zuyyina ini sama Allah Subhanahu wa taala sendiri. Maknanya sangkaan itu tuh memang seronok. Memang orang tuh suka sangkaan bahwa Nabi dan Sallallahu Alaihi Wasallam dan sahabat-sahabat mukminun akan binasa. Mereka suka dihiaskan sangkaan. Sama ada Allah Ta'ala memang dah cok mereka macam tu. Atau sangkaan tu sebahagian tafsir kata syaitan. Syaitan sudah mempengaruhi mereka sehingga cakap-cakap mereka yang macam tu memanglah jadi suatu perkara yang diinginkan mereka. Maknanya apa? Maknanya mereka memang suka. Seandainya Rasul dan sahabat-sahabatnya tak balik, jadi ungkapan-ungkapan macam tu jadi seronok mereka. Dan dah tak balik lah macam tu. Ya, dicakap lah sama dia orang Badui tu. Jadi kita pun macam tu. Bila ada tengok orang, ya, jangan kita seronok mendoakan dia. Tak apalah, tak untung lah atau tak akan berjaya lah. Kita seronok mendoakan dia perkara-perkara yang bukan perkara yang tak elok, merugikan. Kita tidak, seboleh-bolehnya tidak pun boleh kita ikut serta, tapi fikiran kita positif. Fikiran kita positif. Kata orang kampung, positif thinking lah. Mudah-mudahan berjaya. Kami ni tak pergi, tapi kami doa. Macam tu, bagi motivasi. Supaya kita sama pelajar kita, cikgu lah ya. Cikgu mesti positif sama pelajar. Sebab sebagaimana yang selalu kita ikuti kursus-kursus motivasi, dan dia buktikan memang bila kita tuhmah, walaupun belum kita bercakap, dalam hati dia kita tuhmah pelajar kita ni takkan mampu, ada kita benci sama dia, tengok perangai dia, sehingga kita mengajar pun menyampah, ada tengok pelajar tu memang problem. Sebab kita awal-awal dah bunuh, kita dah bunuh dia punya apa? Minda. Memang dia tak boleh. Tapi kalau dipuji dia, walaupun tak cakap, tapi hati dia pula ni ada harapan ni. Mungkin dia keadaan keluarga macam ni, dia buat macam-macam malas, macam sakit, tapi dia ni doakan ni. Jadi jangan melemparkan tuhmahan-tuhmahan yang tidak-tidak. Bahkan kita seronok mentuhmah, menuduh pelajar kita tu, menyangka pelajar kita tu tak baik. Atau kawan sekerja kita, kawan sepejabat kita masih apa namanya, kirim kepada dia message offline dalam kampung, pesan kehidupan. Sama juga dengan anak kita. Jangan kita suka jadi zuyyina. Kita ni dihiaskan, jadi hiasan mulut kita, bibir kita jadi hiasan cakap-cakap yang tak elok. Memang tak elok. Itu pernah saya cerita kalau tak salah. Imam Fakhrul Razi punya kitab besar, Imam tafsir. Tapi masa kecil dia suka lastik burung, patah kaki burung. Mak dia kata apa? Besok patah lagi itu kau. Memang patah. Imam Fakhrul Razi jalan dia tak betul, so kaki dia cacat. Sebab mak dia cakap macam. Jadi tuan-tuan, kita sentiasa memesan message pesanan kebaikan pada saudara kita orang mukmin. Kalau kita pesan yang tak elok, memang hasilnya negatif. Jadi jangan jadi hiasan mulut kita ni cakap yang bukan-bukan. Positif lah. Doakan. Bahkan makanya kalau kita minum air kan, kita mesti positif pada air dengan membaca bismillah. Mungkin sudah pernah saya sampaikan. Tuan-tuan, rantai emas tu tuan gantung, jangan kono air tu gantung. Kemudian baca bismillah, katalah sama itu, saya suka awak ni air yang baik. Rantai itu akan
caci air. Gantung lantai itu caci air. Telah bawa air macam-macam. Dia punya molekul akan buruk dan dia akan pusing ikut jam. Sedangkan yang baik ni pusingannya adalah lawan jam, macam orang tawaf kan. Mereka tawaf matahari, alam buana ni semua keliling berputar ikut lawan jam. Itu sunnatullah. Jadi ibu-ibu, perempuan kalau nak kacau gulai, kacau kopi, lawan jam. Dia ada power. Itu petua-petua lah. Ya, tak ada hadis itu. Tapi kita ikutlah sunnatullah tu lawan jam. Jangan buat di lomba lah. Jadi hiasilah mulut kita ni, hati kita itu dengan hiasan doa-doa, kata-kata yang baik. Jadi orang mukmin macam tu. Mulut dia, kalau tak boleh dia cakap baik, dia diam. Kalau dia nak cakap, cakap dia baik. Doa yang baik, zikir, nasihat, amar ma'ruf, nahi munkar, tunjukkan orang kepada hidayah. Itu yang sesuai. Ya? Apa namanya? Karena ini dibilang pada yaumil akhir, falyaqul khairan. Yang beriman dengan Allah dan hari akhirat, tanda dia apa? Beriman, tanda dia bukan kosong, tapi tanda dia mestilah cakap baik. Kalau tak sanggup, tak ada bahan nak apa, letih zikir, tak ada bahan nak hidayah orang, tak ada bahan untuk apa, untuk cakap baik, kalau dia smooth. Kalau tak boleh, diam. Jadi tuan-tuan, jadilah orang mukmin ini bagaikan apa namanya? Bagaikan lebah. Al-mukmin kan-nahal. Orang mukmin itu bagai lebah. Makanan dia baik, ada bunga-bunga kan, sari-sari bunga kan. Kemudian keluar dia pun maju, manis. Wa zanantum dhanna as-saw. Itu macam yang saya kata tadi. Dan kamu menyangka sangkaan-sangkaan yang buruk. Zanantum dhanna as-saw. Dan kamu menyangka dengan sangkaan yang buruk. Wa kuntum qauman bura. Dan apa namanya? Kamu menjadi dengan sangkaan-sangkaan tadi, kamu jadi sangkaan yang buruk dan kalian menjadi kaum yang binasa. Bura. Bura ni tak guna lah. La khaira fihi. Tak ada kebaikan langsung. Bura ni asal katanya tanah yang gersang. Tanah yang gersang yang tak boleh ditumbuhi pokok, tak boleh ditumbuhi buah, ya, gersang, tak ada guna. Atau terjemahannya lagi, halik, binasa, pasif, rosak. Jadi jangan kita menjadi kauman buruk. Kaum atau pribadi, individu yang buruk, yang tak ada guna. Ini tanda-tanda munafik kan? Jadi kita hidup mestilah sangkaan-sangkaan baik dan kita mesti menjadi tidak buruk, tapi jadi soleh. Tidak pun memperbaiki, tapi kita itu baik dan dipandang baik. Maknanya apa? Cukup dengan orang. Kalau bermuamalah lebih kurang. Kalau berjual beli, bagaimana yang selalu kita sebut samhan idza ba'a, samhan idza ishtara. Mudah masa membeli, mudah masa menjual. Kita dua-dua kalau kita menjual, kita cekik darah. Kalau kita membeli pun menawar sampai habis satu pasar jalan nak menawar 10 sen. Kurang ni. Padahal orang mukmin tu biarlah untuk kasih untuk mendagang kita. Orang mukmin juga kan. Nanti kalau beli tu 50 sen sikit, takkan kaya orang nak gara-gara sikit 50 sen 10 sen. Itu biasa kan, kita berniaga sama orang-orang Melayu 50 sen dah tak payah. Dia biasa kan. Sedekah, niatkan sedekah. Niatkan kalau banyak makanan macam tu, duit macam, niatkan sedekah ni untuk mak ayah, untuk almarhum atau
rumah ayah gitu. Jadi mudah. Maknanya kita tak rasa rugi kalau kita RM1, RM2 berat Mekah. Kita kata, saya sebut selalu kan, kalau di Kelantan sana, tomato 2 biji itu tak masalah, 3 biji cili itu biasa di sana. Kita dah puas dengan timbangan yang dia timbang itu, lepas tu dia tambah tomato sebiji. Kalau yang kecil itu ditambah tomato 2 biji. Ini bagian saya ni. Cili itu biasa. Kalau beli ikan macam beli. Kalau ada timbangan tu, dia tambah ekor lagi. Ini bagian saya ni. Ini pahala tu dia. Jadi itulah kita supaya jangan jadi kauman buruk yang orang-orang munafik, orang Badui itu mereka menjadi kaum tidak pun individu tapi secara kelompok mereka itu kauman buruk yang tak guna. Jadi kita sebagai orang mukmin jadilah kita berguna, tolong orang. Kalau ada orang menangis, ambil tisu, lapkan air mata dia. Dia luka, balut luka dia. Dia haus, kasih dia minum. Ini sifat orang mukmin. Okay. Kalau dia hutang, mudahkan hutang. Kalau dia minta, kita bagi. Jadi kadang kita panggil kita kata besar mahal. Tapi bila ada orang tak sedekah, tak ada dia kecil lah. Bagilah dia besar. Kata mahal orang minta RM5 nak makan, kadang-kadang kita kendabut. Jadi jangan jadi kauman buruk. Buruk itu tak guna. Makanya salah satu doa kita kalau orang umrah, kalau orang haji kan, tijaratan tabur, hajjah mabrur, sa'yan masykur, ujungnya tijaratan tabur. Tabur tu perniagaan yang lan tabur, yang tidak rugi, yang tidak rosak, tidak binasa. Jadi bila kita pergi haji, kita berniaga kepada Allah Ta'ala, tanam modal kepada Allah Ta'ala. Perniagaan itu lan tabur, selama-lamanya tidak akan membawa kerusakan. Itu doa. Jadi tuan-tuan, jadilah kita orang berguna. Manfa'ukum linnas. Orang yang paling bermanfaat di kalangan kamu ini adalah orang yang paling memberi manfaat kepada orang, suka memberi manfaat kepada orang. Itu lagi kata as'adun nas, man as'adun nas. Orang yang paling bahagia adalah orang yang boleh membahagiakan orang lain. Kampung ada apa? You are what you give. Kamu tu nilai kamu apa yang kamu beri, bukan apa yang kamu ambil. Banyak kamu memberi, lagi banyak kamu dapat pulangan. Setidaknya pulangan doa dia rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Mau you give, mau you get. Kalau kamu kampung lah, kita orang bandar ni, sudah boleh macam itulah. Mereka yang menyangka ini dan itu, menyangka tak elok tadi, akan celaka sebagaimana yang dikatakan oleh Ibn Abbas. Jadi buruk itu celaka. Artinya mereka Mujahid dan lain-lain ulama tafsir kata adapun Qatadah makna dia kaum yang rusak. Makna dia celaka, ada rusak. Ini tak guna lah. Kesimpulannya burba la khaira fihim, tidak ada kebaikan pada mereka. Ancaman ini ancaman sebenarnya. Ancaman supaya kita bila tak kuat sangat iman kita, maka berusahalah memperbaiki. Dalam tafsir An-Nabulsi kata, perbaiki. Kalau kita kurang iman kita, kurang kuat, perbaiki. Dan sentiasa kita minta ampun, menyesal. Itu dalam ayat ini supaya kita jangan menjadi orang yang tak guna tadi. Kemudian selanjutnya Allah berfirman lagi, wa man lam yu'min billah.
wa rasulih. Ayat berikutnya, ayat ke-13, wa man lam yu'min billahi wa rasulih fa inna a'tadna lil kafirina sa'ira. Alhamdulillah. Maka dan sesiapa yang tidak beriman dengan Allah dan dengan Rasulnya, yakni barang siapa yang tidak mengikhlaskan perbuatan baiknya secara lahir maupun batin, zahir dan batin, untuk Allah Subhanahu wa ta'ala semata, maka Allah akan menyiksa mereka. Siksaannya apa? Azab sa'ir, neraka sa'ir. Ya, sa'irnya marah, menyala-nyala. Jadi tuan-tuan, ini yang disediakan kepada orang yang tak nak beriman. Ini juga kabar takut, supaya kita beriman tu mesti perkuat. Sebab iman ni, ulama kata iman ni yazid wa yanqus. Kita jangan kata kita ni beriman, okey lah tu. Tak, dia kadang-kadang ada masa dia yanqus. Yazid bertambah, ada dia yanqus, berkurang. Macam mana nak menambah iman kita tu supaya lebih? Dengan amal ta'at, dengan hasanah, dengan kebaikan-kebaikan yang kita buat. Bertambahlah, bertambah kuatlah dia, bertambah kokohlah dia. Jadi iman ni dia tak nampak. Ulama-ulama kata ibarat iman ni dia macam angin. Angin dia kita tahu kuat. Kita tahu angin tu supaya basah. Macam mana kita nak tahu? Ada lagi kita tak nampak. Macam itulah iman. Kita tahu angin tu kuat kalau tercabut pokok. Tapi kalau yang sikit je daun tu, itu namanya angin tu tak kuat. Supaya basah. Iman ni macam mana? Kalau dia kuat, dia boleh buat, dia boleh bergerak, dia boleh buat taat. Kita kadang-kadang selimut tipis saja pun tak terangkan. Hidup bayar subuh, nak pergi masjid tu payah. Jadi subuh dinosaur. Lagi parah ada subuh gajah. Apa yang mengimpit kita? Selimut tipis. Tapi salat tidur, apalagi pakai aircon, musim-musim panas pakai aircon, memang tak terbangkit. Itu tak kira lagi yang tak tahajud tu. Jadi tuan-tuan, itulah cerita keimanan kita mesti kuatkan. Jadi bila iman tu kuat, maka terhindarlah bertambah kuat. Iman tu tak kuat, tanda dia macam angin tadi. Dia tak boleh membuat apa-apa gerakan. Jadi kita takut ayat ni, fa inna a'tadna lil kafirina sa'ira. Sesungguhnya kami sediakan untuk orang-orang kafir itu sa'ir, api neraka yang menyala-nyala. Satu perkara tuan, tadi cerita orang Arab Badui yang tak beriman, yang munafik kan. Lain cakap, lain luar, lain dalam. Pada ayat ni Allah Ta'ala katakan inna a'tadna lil kafirin. Maknanya kemunafikan itu membawa kekufuran. Jadi kalau sampai macam itulah munafik dia, memang kufur, memang kafir. Jadi maknanya keimanan tu dah tak ada, tercabut. Ini yang kita takut. Jadi sifat-sifat munafik, di antaranya yang tak berguna dari itu, maka hindarkan daripada kita supaya kita jangan tambah lama munafik. Akhirnya alhamdulillah ini kufur. Bila kufur, maka inilah sajian. Jangan sangka bahawa sekolah dengan kufur kan munafik, kita tak ambil berat pun masalah kemunafikan ni. Dan Allah Ta'ala bukannya boleh buat apa pun. Makanya ayat tu ujungnya kata apa? Walillahi mulkus samawati wal ardh. Itu ancaman juga, tapi dalam kitab tu tak ada. Dan Allah mempunyai
Hanya Allah lah yang mempunyai kerajaan langit dan bumi. Maknanya apabila dah Allah menguasai langit dan bumi, maka tak mempersiapkan azab neraka yang sa'irnya, yang menyala-nyala itu tak ada payah. Itu apa? Lillahi mulkus samawati wal ardh. Itu salah satu alasan atau jawaban pada orang yang tak percaya dengan siksaan Allah Subhanahu wa taala. Ya, langit dan bumi ini Allah Taala yang mengatur, segala-galanya cantik berjalan. Dan tak ada orang lain mendakwa langit ini dia punya, tak ada. Allah Ta'ala yang cakap. Maknanya Tuhan-Tuhan lain tak pernah mengakui dalam kitab-kitab mereka milih sekolah, milih patung ini, patung itu. Dia berdibuat kan. Tapi Allah Ta'ala dengan lantang yang mengatakan walillah mulkus samawati wal ardh. Kerajaan langit dan bumi ini, pengaturan langit dan bumi ini dia punya. Jadi apalah susahnya bila nak mengazab, mempersiapkan sa'ir untuk orang-orang yang melawan. Pak ini lagi. Selanjutnya Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahawa Dia adalah Maha menentukan, Maha memilih dan mengatur semua yang di langit dan di bumi. Itu tadi ayatnya tak ada tapi terjemahannya ada. Kemudian yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha, maka Allahu ghafurur rahim. Penutupnya, ya. Allah mengampunkan bagi siapa-siapa yang Dia kehendaki dan mengazab siapa-siapa yang Dia kehendaki. Ayat ini dia sebenarnya memberi harapan, ya. Maknanya orang-orang munafik yang badui tadi itu mungkin ada yang bertobat, Allah ampunkan. Tapi sementara itu sebahagian daripada mereka ada yang terus munafik, Allah azab. Jadi kita ambil pula daripada ayat ini, kita ni mesti ada dua perkara yang penting sangat dalam keimanan kita, dalam akhlak batin kita. Kita mesti ada raja dan mesti khauf. Raja mengharap belas kasih Allah Ta'ala, mengharap keampunan Allah Ta'ala, tapi jangan lupa kita juga takut dengan azab Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayat ini isyarat atau simbol daripada khauf dan raja. Kita jangan berani melawan Allah Subhanahu wa taala sebab Dia mengazab. Tapi jangan takut pula hingga tak berani taubat pula, nyasar apa, membangkang terus tak taubat, putus asa dengan tak taubat, tak boleh. Kita mesti taubat. Apa kesalahan kita pun taubat sebab Allah yaghfiru liman yasha. Jadi mesti ada dua ya. Kemudian di samping ayat itu tadi bahawa ayat ini mengatakan kepada kita yaghfiru liman yasha. Allah itu mengampunkan siapa yang Dia nak. Kita jangan bergantung harap sepenuhnya dengan ini, sebab liman yasha bagi yang Dia kehendaki. Bila kita buat dosa, takutnya terasa takut tadi, takutnya kita tidak dikehendaki Tuhan. Harapannya tidak bertaubat. Ini mesti tanamkan diri kita bahawa kita ni jangan sekejap lagi taubat Allah Ta'ala maha pengampun, yaghfiru liman yasha. Dia pegang yang itu aja. Tapi isyarat liman yasha itu menunjukkan bahawa pengampunan itu tidak mutlak bagi orang-orang yang Allah kehendaki sahaja. Jadi camkan dalam diri kita takut kita buat maksiat, takut yang tidak dikehendaki Tuhan untuk pengampunan. Alhamdulillah. Tapi walaupun macam mana, kalau dah buat, taubatlah. Cuma sebelum buat tu, ingat dengan senang-senang, Allah akan ghafurur rahim, bahkan Allah ghafurur rahim. Allah Ta'ala tu sifat Dia ghafur, maha ghafur. Bukan ghafir, kalau sebut ni ghafir tu mengampunkan sekali dua aja. Tapi kalau ghafur bersangkakan, bila-bila saja Dia akan mengampunkan hamba-hamba. Rahim dan maha juga, maha penyayang kepada hamba-hamba.
Jadi tuan-tuan, itulah kesimpulan bahawa macam mana pun kita, munafik macam mana pun kita, maka kita masih terbuka peluang sebagaimana orang-orang yang badui-badui munafik ini yang tak ikut ke umrah tu, Allah Ta'ala buka pintu pengampunan. Jadi sentiasalah kita antara istighfar, sentiasa istighfar supaya ialah istighfar ni doa tuan-tuan. Kita tak tahu doa kita tu bila dikabulkan Tuhan. Maka perbanyaklah istighfar. Ya. Jangan beranggap kemarin dosa kemarin tu dah istighfar. Jangan. Kita tak tahu bila istighfar tu ya kepada Allah Ta'ala, ya ampunkan kau. Kita tak tahu. Jadi perbanyaklah istighfar dan usahakanlah semati-matinya jangan buat dosa. Jadi mulazamatul istighfar. Dan istighfar ni selalu saya sebut, ya, selalu saya sebut siapa-siapa yang sentiasa beristighfar, maka tuba liman wajada fi sahifatihi istighfar. Bertuahlah orang yang dapat pada lembaran amalnya besok banyak istighfar. Di akhirat, di dunia ini pula, siapa yang sentiasa beristighfar, Allah akan lapangkan segala kesulitan. Allah akan bukakan segala perkara yang tertutup. Jadi lazim istighfar. Astagfirullah. Cuman ikutlah astagfirullah kita tu, ya Allah ampunkan aku. Mudah-mudahan ayat ini dapat kita jadikan iktibar untuk diri kita.